lagi. Tarik lagi. Ini dia. Punca segala punca. Aduh. Serentak lagi sebelah pun tarik. Pandai-pandai hang lah. Pandai-pandai hang lah ya. Ni semua dia orang punya. Ni budak ni pasal. Ni. Okey, tinggal rekam je. Kiri kanan tarik. Double strike, double strike. Tu dia. Ada juga? Oh bukan, langgar tali. Angkut juga. Langgar tali. Angkut. Double strike. Langgar tali ya. Ini segala punca ni. Nampak. Kiri kanan tarik. Pandai lah. Tu dia. Aku Bola pun naik lagi. Cantik. Ikan kedua. Tu lagi satu naik. Aku rasa ikan yang sama ni. Aku ikan yang sama. Dia ikan ni tak serik ni. Masa dia rindu ni. Dia rindu nak jumpa. Rindu. Okey, tu dia. Yes. Masuk bonet terus lah. Orang Masuk cakap patin masak apa? Tempoyak. Pun sedap. Okey. Tapi gua tempat Cina Kasih gini, dia gua relax tak- sikit. Gua tak tanya-tanya. Gua macam tu salah kat kaki. Alright. tu lah. Sana tu. Oh, jauh lagi. Jauh lagi. Sebab tu aku tak nak. Yang ni macam besar ni. Ni besar ni. Besar. Oh. Kau ni, Dik. Steady. Kena ni. Kena, dia dah pergi belah kiri. Yang ni boleh tahan besar ni. Itulah dia. Tarik ni. Besar. Wah, yang ni. Tunggu dulu. Dia lepas ke dia? Besar. Ini dia ayak dia ke sana nampak. Tengok berapa kilo. Sudah naik. Oh, tak besar mana. Cuma kuat je. Ni macam mana nak naikkan ni? Nak naikkan ni, macam mana ni? Tu dia. Steady ya. Tak besar. Biasa. Ini dia kuat. Semboyak. Belas titik lagi. Aku pula titik pun kan. Cuba masuk tu. Lepas tu orang tanya, kat mana mancing? Nak datang. Steady ya. Tengok. Kelihatan. Buat live YouTube kan. Ni dia baru lepas tarik, nampak? Apa? Senang Puas hati. lah. Senang hati. Tu dia. Nampak? Lebih kurang badan dia je. Okey lah, dapat. Lepas ni kita sambung. Kita tarik lagi. Okay, jom, lepas. Kena. Kena? Oh,
cantik. Kena rakam ni. Okey. Ni tadi pasal joran. Cakap tak boleh macam. Joran. Joran kita masuk Nampak kolam ni, dia. nampak. Joran Nampak? kita masuk kolam. Apa? Masuk kolam. Kita tengok tu. Dah hanau. Ni dia. Betul-betul sikit. Mancing dapat pancing. Nampak. Ikan pun dapat juga ikan. Oh. Sebab tadi dia dah kena sambar. Okey. Joran dah terjun. Orang dah terjun. Tapi ikan tetap ada. Ikan tetap ada. Ikan tu tak ada. Nampak. Sambil mancing. Tarik pancing. Dapat Dapat ikan. Macam mana cakap? Aduh. Kau fikirlah Dah. sendiri. Kau fikir sendiri pak. Dah pisang lah tadi. Oh. Dia orang masuk kolam. Nasi dapat balik Aduh. Gana-gana ikan sini. Sana. Jauh lagi perjalanan. Satu pun tak nak tarik lagi dah. Sengal dengan aku. Aku buat video semalam, aku rasa 4 video tak adalah sengal macam ni. Tapi baik babe kolam ni. Aku rasa pasal umpan tu. Umpan baca-baca tu umpan tu. Sebab aku tengok orang sana tu macam relax je dengan payung dia. Ini dia benar. Orang payung merah tu relax je tengok. Relax. Tak meriah pun. Okey dah naik. Macam santai sangat. Hampir. Ini ya yang tenggelamkan joran ni Ini yang tarik tadi ni. Orang kecil. Kecil je tapi ni. Macam tu lekat mata dia. Kalau lepas kat mulut pun kat badan kena juga tu. Tak besar mana. Besar dia sekata macam tadi. Besar dia rasa lebih kurang. Sekata. Ya, itu dia. Nampak. Baik. Ini yang tenggelamkan joran ni tadi. Lagi ada lagi. Menangkap dia steady lah. Itu dia, menarik lagi. Menarik lagi. Lepas dia. Mana boleh. Baik melawan. Lepas ni dah tinggal drama apa ni. Kat kolam saja apa ni. Oh, yang tadi besar lagi Mantap. Dia tarik tu boy. Steam bunyi tu. Kita tengok monster besar kecil. Baik, mesti baik punya. Baru cakap senang. Pastikan ikan berjaya didaratkan. Oh. Kuat. Ini kuat. Sudah dekat. Besar lagi ya. Itu dia. Sampai kat mana tu? Ni tak ci lah. Nampak? Ada. Kena kat mulut. Ya, saya. Ketiga kita. Yes. Dia bagi kita mandi ya. Oh, ini. Ini lagi besar daripada tadi ya. Ya. Lebih kurang lah ni adik-beradik. Ekor dia.
Itu dia. Ini besar. Okey, ni dia. Serentak dia naik. Aduh, okey, dia serentak naik. Cantik oh, cantik oh. Gaya dah ada, maintain. Gaya kena ada. Gaya dah ada. Sabar. Maintain. Baik-baik setelit tu. Takut je orang tu kat pelipat nanti. Ni siapa yang termancing ni? Ha? Nampak? Gaya. Gaya. Jangan kemam sangat. Oh, dah nampak dah. Besar, nampak? Boleh tahan besar dia. Tu dia. Gaya. Dia ayak ikan tu ke situ, nampak? Steady. Lebih kurang yang tadi ni. Tadi besar. Besar lagi. Tak perlu lah. Mengau. Yang baik. Bopol. Nampak? Mengau. Macam mana? Buat hati. Jangan berdoa sangat. Yang kedua. Tadi yang pertama dah dilepaskan. Kali kedua pula. Kali kedua. Steam. Steve. Steam Steam dia sun. Ini acara masak umpan. Umpan kita tak boleh cakap lah. Dia baca-baca tau. Dia ada macam-macam.